korang kena belajar lah cara-cara nak tangkap gambar, buat content creator. Okay, boleh apply lah untuk masa akan datang and apply untuk saya punya kerja. Hai, nama saya Umi Saidah binti Rafizun. Saya daripada UCMI, University College International Mawi. Saya ambil course dalam bidang Diploma Business Management. Apa yang saya belajar daripada 2 hari ini ialah yang first kali saya belajar pasal branding and digital marketing dan juga social media punya marketing. Kita orang kena belajar lah cara-cara nak tangkap gambar guna Small Studio, tangkap gambar minyak wangi yang kita orang promo, edit semua benda kat situ and kita orang post kat social media kita orang. Kita orang belajar lah macam nak edit, tangkap gambar and then the next day hari ini, which is hari yang second day punya, buat content creator. Okay. Kita rakam semua benda kat sini. Kita orang buat tour dekat KRU, mana dekat studio, rakam lagu, rakam music video, lepas tu green screen semua tu. Kita orang tengok lah, expose dengan dunia-dunia macam ni, which is good lah. So, harapan saya lepas saya dah join ni, saya akan manfaatkan CG yang saya dapat and semua ilmu-ilmu tu. Dan sebenarnya saya ni memang minat marketing and cara-cara mengedit. Saya boleh apply lah untuk masa akan datang and apply untuk saya punya kerja masa akan datang. Boleh saya nak masuk ke bidang marketing and editing lah. Lastly, saya nak mengucapkan terima kasih kepada KRU Masterclass Team untuk mengajukan program ini kepada kami dan bagi peluang. Thank you. KRU Masterclass, smart. Oh.